Hello, Assalamualaikum. Abang, abang nak jual Mercedes eh? C200. Saya nak tengok boleh tak abang? Esok? Boleh eh? Nama saya Danny, panggil Danny eh? Hello guys, welcome back to my channel. Thank you siapa yang dah subscribe. Yang belum subscribe, subscribe lah. Okay guys, hari ni aku nak pergi tengok kereta. Okay, tak apa korang tengok lah kejap lagi. Okay, orang tu tinggal dekat section, ke section Batu 3, Shah Alam. So aku nak pergi jumpa dia, tengok kereta depan-depan lah. Kalau boleh aku nak try sekali lah kereta tu. Jadi aku punya projek cat kereta ni tergedala. Okay, aku hold kejap. Lepas maintain apa semua kereta tu, baru aku fikir balik pasal kereta ni. Okay, jom. Okay guys, kita singgah isi minyak je. Minyak sudah sikit. Semoga dia memudahkan. Semangat. So guys, ni lah kereta dia. Condition mah okay. Guys, tu lah kereta dia. Aku proceed ambil. Luaran memang kena cat balik, kena bikin balik. Dalaman pun biasa leather lama kan. Dia punya seat merekah, dia punya dokat dia ada koyak-koyak sikit, normal lah. Tapi kebetulan tempat yang aku ambil ni dia rumah pomen juga. So dia boleh cari barang tu. Barang tu memang boleh dapat lah. Okay, so kita on the way balik rumah. Okay, air jap. Haus siut. Okay, jom balik. Alhamdulillah settle. Aku proceed ambil kereta tu dengan harga nanti aku beritahu. Aku deal dengan dia. Dia yang akan settlekan bukan nama, renew Rotec insurans apa semua dia buat lah. Okay, sambung nanti. She loves me well. Baik. Okay, tadi dia dah call aku. So boleh ambil dah. Dia dah inspection apa semua. Tinggal cap jari and boleh bawa balik lah. So sekarang jom kita gerak. Panas berhenti mat. Panas. Korang tengok kereta jiran aku ni. Besar siut brek. Ni apa? 4-port ke 6-port ni? Bapak lah. Kalau korang tahu, korang komen ke bawah. Lawa weh. Ngam-ngam rim. Guys, dah sampai. So ni kedai dia. Bukan kedai, bengkel lah. Bengkel dia memang buat mes lah. So lepas aku dapat, aku terus hantar servis lah. Tapi bagi kita settle tukar nama apa semua dulu, and then aku proceed dengan video servis kereta ni lah. Okay, let's go. Okay guys, so kereta dah beli, dah settle tukar nama apa semua. So tu kereta dia. Aku minta tolong owner dia hantar. So kita on the way balik lah. Okay guys, aku dah hantar dia tadi ke rumah dia. So ni lah dalaman dia.
So aku on the way balik dulu. Lepas tu aku review sikit lah kat korang condition kita ni. Okay guys, stay tuned. Oh, bila kau dapat kereta idaman kau, panjang jalan senyum kan. Seronok saya. Akhirnya dapat pakai. Okay, sesak lah jalan ni. Orang bawa balik kerja kot. Okay guys, haus siut. Minum dulu. Okay, jom kita tengok condition kereta ni. Sorry ya, kotor sikit. Aku tak sempat nak alih lagi. So ni steering dia. Okay, kayu-kayu ni biasalah, kereta lama ada mekas sikit. Okay, besar siut. Ah, peha aku. Okay, tu button lampu bersemua. Okay, 200 lebih ribu km. So ni turunkan yang headrest belakang tu. Okay, ini lock dalam. Aircon, aircon sejuk, sejuk gila. Okay, condition okay. Cuma ni button tarik bonet belakang barai. Ni pun dah barai. Okay, ada storage kat sini. Okay, beli kereta dapat shilling free eh. So ni ada armrest. Dia punya leather pun barai sikit lah. Okay, dalam dia pakai magnet tau. Okay, ni seat dia merekah sikit. Okay, dia punya storage depan ni pun kecil je. Kecil je. Depan ni merekah. Kau dengar bunyi aircon kuat kan. Okay, ni belah driver. Dokat dia adalah barai-barai sikit eh. Luka-luka sikit tu. Okay, ni luka-luka sikit. Dia punya door handle tu pun dah barai lah, lubang-lubang lah. So kita tengok belakang pula. Okay, so ni dalam dia. Hilang. Okay, dokat dia kaya-kaya sikit. Belakang merekah sikit. Okay, ni condition belakang dia. Bahagian rim dia pakai 17 235 45 17 AMG staggered. Depan belakang jantan betina. Okay, model elegance. Engine running okay, tip top.
spoiler AMG, tapi aku sini kap ni fiber je ni. Kalau bahagian cat memang barai sikit. Oh, dah faded. Kau owner lama dulu dia jemur ke kata ni. Tak oxidize. So guys, tu je video untuk hari ni. Penat siut. Tapi itulah yang aku tunjuk tadi condition kereta. So far okey lah. And aku perasan tadi mentol belah kiri aku, mentol besar. Tak nyala. So mungkin mentol terbakar kot. Okay, nanti aku servis apa semua, aku buat lagi episod 2. Okay guys, ciao. Aku nak bodek-bodek lah kereta ni. Ciao. Bukan bodek-bodek siut, godek-godek. Okay, ciao. Thank you for watching. Yang belum subscribe, subscribe sekarang. Okay, ciao.